Okay. Kita mulakan kelas kita. Okay, so pertama sekali kelas ni tak wajib sebab ada request dia daripada kelas saya, maka saya buatlah sekejap. So, sebab benda dalam chapter ni banyak sangat. Tapi kalau kita faham konsep dan faham soalan nak apa, so insyaAllah kita boleh jawab. So, insyaAllah kelas hari ni saya tak buat latihan secara terus lah. Maksudnya, saya bagi soalan, lepas tu kita jawab secara manual. Maksudnya saya tunjukkan satu-satu. Tak, saya ambil example dalam buku teks. Tapi saya akan explain. InsyaAllah kalau bila awak buat latihan itu, kalau awak tak faham, awak boleh tanya. So boleh PM tepi, boleh WhatsApp saya. Tak ada masalah. Cuma topik ni memang sangat kena buat latihan. Kalau awak tak buat latihan, confirm dia akan lupa dan tak faham soalan apa sebenarnya. Okay. So topik ni sebenarnya sangat senang. Sebab awak involve dengan kuadratik ni daripada menengah rendah lagi. Cuma kita ada pertambahan sikit-sikit. Biasalah nama pun Addmaths kan. So, apa yang saya tunjuk kat sini adalah summary for chapter 2. So, dalam chapter 2 ni, semua tentang kuadratik. So, bila kuadratik, confirm. Kita nak pastikan dia kuadratik, make sure the highest power of unknown must be 2. So, power yang paling tinggi mesti 2. Tak kisah benda lain tu ada X atau ada unknown ke tak ada unknown ke, yang pasti the highest power of unknown mesti 2. Okay, kalau lebih ada X to the power of 3, tak boleh. Tak ada X to the power of 2, tak boleh. So it's not quadratic. So itu perkara pertama. Ini to identify whether quadratic or not. So dalam quadratic function kita ada 3 benda. Satu, quadratic function itu sendiri. So benda lah ni. So, satu quadratic function itu sendiri. Okay, quadratic function. Yang kedua, quadratic equation. Yang ketiga, quadratic inequalities. So, benda lah ni. So, ni 3 benda. So, ada quadratic function, quadratic equation, quadratic inequality. So, benda Allah ni, tiga-tiga ni membawa maksud yang berbeza. Kuadratik dia sama. Yang belakangnya berbeza. So, macam mana nak differentiate? How to differentiate this two? So, bila kata function, depan ni mesti ada fx. Tak kisahlah apa sahaja bentuk dia, depan dia mesti ada fx. Fx equals to something. Something tu adalah bentuk kuadratik lah. Okay. Kalau equation belakang ni mesti ada equal to 0. Mesti ada simbol equal to, sama dengan. Wajib ada simbol sama dengan. Baru nama dia equation. Sebab ada simbol equal. Okay. Next quadratic inequalities. Bila kata quadratic inequalities, mesti ada simbol inequalities. Ada less than, ada greater than, ada less than or equals to, ada greater than or equals to. Mesti ada simbol inequalities. So, kita nak deal dengan tiga-tiga benda ni adalah berbeza. So, apa yang kita akan belajar? So, dalam quadratic. So, dalam quadratic dalam quadratic function kita akan belajar 3 benda. So, 3 benda. So, benda yang pertama adalah form. Quadratic form dia, quadratic function form dia.
So we have three types of quadratic function form, which is the first one is general form. So general form kita dah biasa tengok. So general form untuk quadratic function adalah fx equals to ax squared plus bx plus c. Second, vertex form. Vertex form, kenapa nama dia vertex form? Sebab daripada vertex form ni kita boleh identify our minimum or maximum point. Kita boleh kenal pasti minimum atau maximum point based on value of h and k. Sebab tu nama dia vertex form. So kita ada koordinat untuk vertex tu. So vertex tu nama dia bucu kan. So kalau awak tengok kita punya graf kuadratik dia either this one ataupun macam ni. So dia akan ada vertex ni Dia akan ada minimum atau maximum point dekat sini. So ini nama dia vertex. Vertex dekat sini refer to maximum atau minimum point. So kita boleh kenal pasti koordinat form maximum dengan minimum point based on vertex form. Based on value h and k. So nama dia vertex form. Third form adalah intercept. Kenapa nama dia intercept? Sebab kita boleh identify intercept. Terutamanya adalah x-intercept. So, macam mana kita nak dapat bentuk ni nanti kita akan tunjuk. So, intercept form mesti ada bentuk macam ni. You need to have factors form. Mesti dalam bentuk factors. So, tak nak awak kena factorize. So, kita akan ada x minus p, x minus q. So, p dengan q ni adalah awak punya intercept. Okay, so itu perkara pertama. Perkara kedua adalah effect of changes. So ni, effect of changes. Changes pada siapa? Yang pertama adalah pada general form. General form kita function fx equals ax squared plus bx plus c. So, effect of changes for this graph. Okay, so nanti kita akan tengoklah apa effect of changes dia. Effect of changes dia akan berlaku jika A awak berubah ataupun B awak berubah atau C awak berubah. Okay, untuk function yang ini, general form, kita ada value of A, B dengan C. So, kalau A ni berubah, graf awak jadi macam mana? B ni berubah, graf awak jadi macam mana? C ni berubah, graf awak jadi macam mana? Itu yang kedua. Okay. Yang ketiga adalah effect of changes untuk vertex form. Kalau perasan dekat sini, vertex form kita ada tiga unknown. Tiga nilai kita tak tahu. Which is A, H dengan K. Okay. So, kita akan ada effect of changes A, H dengan K. So, kalau tadi, effect of changes pada general form. Awak punya graf macam gini, guna general form. So, kita ada value A, B dengan C. So, A berubah jadi apa, B berubah jadi apa, C berubah jadi apa. Tapi kalau untuk vertex form, kita ada A, H dengan K. So, A berubah jadi apa, H berubah jadi apa, K berubah jadi apa. Okay. Tak apa ni, benda sangat-sangat simple. So, A ni, dua-dua ni, bawa maksud yang sama. So, nanti saya tunjuk contoh. Okay. So, next, itu quadratic function. Cerita pasal function je. Depan mesti ada fx. Okay. Next adalah quadratic inequalities. So, bila kata quadratic inequalities, dia akan involve inequalities symbol. Less than, greater than, less than or equal to, greater than or equal to. So, apa yang terjadi dekat sini, apa yang dia nak tanya adalah solving quadratic inequalities. So, bila kata solving, solve je mesti dia nak nilai unknown. So, kalau unknown dia adalah x, so dia nak cari nilai x lah. Kalau unknown dia adalah m, so nak cari nilai m lah. Biasanya kita punya quadratic kita guna unknown x. Macam ni kan, kita guna variable kita adalah x. So, bila kata solving ni, tak kisahlah solve apa, solve equation ke, solve inequalities ke. So, dia mesti nak cari nilai unknown. Tapi bila inequalities, jawapan boleh jadi seketul.
Maksudnya x equals to something ataupun jawapan boleh jadi dalam bentuk range. Kenapa range? Sebab dia ada simbol inequalities, ada less than dengan greater than. So jawapan can be both. Okay, so dalam bentuk range boleh, dalam bentuk seketul-seketul pun boleh. So ada 3 method, which is graph sketching, number line dengan table. Okay, tapi awak gunalah method apa saja, dia akan dapat jawapan yang sama. Jawapan yang sama. Okay, so kena tahu tiga method. Kenapa? Kalau soalan tanya specific method, contoh solve quadratic inequalities by using number line, so wajib guna number line. Tak boleh guna method lain. Okay, so kena tahu tiga method. Okay, last one yang paling banyak adalah quadratic equation. So quadratic equation ni terbahagi kepada 3. 3 dia tu, quadratic equation ni paling banyak. Terbahagi kepada 3. 3 dia tu adalah, pertama sekali adalah solving. Kedua adalah forming equation. Pertama adalah solving. Kedua adalah forming equation. Ketiga adalah roots. Cerita pasal roots. Okay. So, solving quadratic equation, yang ini awak dah biasa buat daripada menengah rendah awak buat. So, solving quadratic equations ni ada 3 method. Method pertama yang paling famous adalah factorize. Dia tulis kat sini. Method yang pertama adalah factorize. Kalau equation tu boleh factorize, you need to factorize. Tapi, kalau susah sangat nak factorize, awak boleh guna formula. Tak ingat, jadi saya tunjuk formula. Terus direct guna formula, tak ada masalah. Kalau benda tu boleh factorize, awak guna formula pun tak ada masalah. Okay. So, guna formula ni paling selamat lah. Okay. Formula ni boleh diguna pakai kalau benda tu jawapan dalam bentuk whole number ataupun decimals, perpuluhan. So formula ni paling selamat. Okay, yang ketiga method dia adalah computing the square. Benda ni paling susah tapi awak kena tahu. Kenapa computing the square ni sangat-sangat penting? Sebab computing the square ni akan merubah awak punya equation jadi bentuk vertex form. Okay. So by computing the square, you can find the maximum minimum point. Yang ni awak kena tahu. Okay. So itu yang pertama, method of solving. Yang kedua, forming equation. So forming equation ni, benda ni dapat daripada mana? Daripada roots. Okay, kejap lagi saya tunjuk dalam bentuk yang general. Yang ni ada alpha, beta, tak awak pening. Jadi saya tunjuk dia punya formula macam mana nak forming equation. The last one is types of root. So how to determine the types of roots? So you have learned before, we have 3 types of roots, which is 2 real and distinct root, 2 equal roots and no real roots. So yang ni awak belajar imaginary roots. So ada 3 jenis. So macam mana nak identify the types of root? You need to find the value of discriminant. Awak kena cari nilai discriminant, which is b squared minus 4ac. B tu apa? A tu apa? C tu apa? Ni? A tu adalah coefficient for x squared, B tu adalah coefficient for x, C tu adalah constant. Okay. So nanti kita akan tengok macam mana nak deal with this one. Okay. So ini secara general, banyak kan. So kalau dalam satu kelas ni tak habis, tapi kelas ni kita ada. So, kita pergi kepada yang pertama. Okay. Kita buat method dulu. So, method of solving. Factorize tak payah tunjuk dah sebab dah biasa buat. So, kita akan buat computing the square method and by using formula. Okay. So, computing the square. Benda ni sangat penting. Lagi-lagi kalau soalan suruh convert into vertex form, so you need to computing the square. Kalau soalan suruh sketch the graph, you need to complete the sketch to find the maximum minimum point. Okay. So, soalan dia, solve the following equations by using completing the square. So, awak tak boleh guna cara lain, tak boleh guna formula, tak boleh guna factorize sebab dia suruh
guna computing the square. So, kalau awak tengok YouTube ke video mana-mana, ada macam-macam cara orang buat computing the square. So, terpulang orang nak ikut cara yang macam mana paling selesa. Bagi saya, cara dalam buku teks ni pun dah cukup selesa dah. Dah cukup memudahkan dah. Okay. So, boleh guna cara ni lah. So, kita ada dekat sini. The first one is x squared plus 4x minus 7 equals to 0. Okay, perkara pertama, bila awak nampak sesuatu equation, pastikan dia dalam bentuk general form. So, perkara pertama, make sure dia dalam bentuk general form. So, general form. Okay, general. Okay, general form. So, general form, pastikan coefficient for x squared terkumpul, coefficient for x terkumpul dan constant terkumpul. So, equate to 0. Okay, general form dulu. So, kalau tengok A ni dia dah bagi dah dalam bentuk general form. So, tak ada masalah. Okay, perkara kedua, dah kenal pasti dia general form. Perkara kedua, awak pastikan depan x squared ni coefficient dia adalah 1. Contoh macam A ni, depan x squared ni tak ada benda kan. Sebenarnya dia ada 1 kat sini. Tapi tak tulis. So, bila dia dah 1 ni, maksudnya kita dah boleh buat dah. Okay. Kalau selagi tak 1, awak jadikan 1. Okay. Jadi tunjuk B ni. B ni kalau awak tengok depan dia negatif 3 kan. So, kejap lagi kita akan jadikan dia 1. Okay. So, perkara kedua kan. Jadikan coefficient for x squared equals to 1. Dah settle dia tu, okay, kita boleh start completing the square. So, kalau awak tengok kat sini, kita ada x squared plus 4x minus 7 equals to 0. So, apa yang dia buat adalah awak alihkan yang constant tu to the other side. So, move the constant to the right hand side. So, we have negative 7. So, awak pindah ke sebelah jadi 7. Okay, so dapat macam ni. Kenapa buat macam ni? Sebab kita nak tinggalkan yang ada unknown sebelah, yang constant sebelah. Supaya awak tak serabut nanti dekat sini. So, bila kita dah pindahkan jadi macam ni, so next baru kita buat completing the square. So, completing the square, macam mana nak buat benda alah ni? Formula dia adalah awak tambah B over 2 squared to the both side. Kenapa kena tambah dua-dua side? Sebab kita tak nak mengubah soalan. Dekat sini ada simbol equal to. So, apa yang awak buat belah kiri kena sama dengan belah kanan. Maka, kita akan tambah B over 2 squared. So, B tu apa? Awak tengok coefficient for x. B awak adalah 4. Positif 4. Maka kita akan buat 4/2 kuasa 2. Sebelah sini pun kena tambah 4/2 kuasa 2. Sampai sini ada soalan? Boleh fahamkah? Tak ada. Tak tu tak faham ke tak ada soalan? Mira punya tak tu tak faham ke tak ada soalan? Oh, tak ada soalan. Ada soalan ya. So, formula dia B over 2 squared. So, awak tambah B over 2 squared to the both side. So, B ni bukan semestinya 4 ya. So, awak kena tengoklah B awak berapa kat sini. Awak kena tengok B awak berapa kat sini. So, B kita kat sini adalah 4. Positif 4. Positif 4. So, positif tak tulis. So, 4 over 2 squared. So, now, kita kira yang dalam ni. 4/2 sama dengan 2. Jangan calculate 4/2 squared. Awak jadikan ni 4. Jangan calculate ini 4. Dia akan je yang dalam bracket ni. 4/2, 2. Tak payah 2 kuasa 2 jadi 4. Tak payah. Dia akan squared ni. Okay? Tapi yang belah sini awak kira. Awak boleh kira terus. So, 4 over 2 squared 4. 4 plus 7, 11. So, awak boleh kira terus yang ni.
Sebab ini adalah constant. So yang ni awak boleh kira terus. Nak tulis terus kat sini 11 pun tak ada masalah. Okay. So now, bila kata completing the square, kita akan dapatkan bentuk factors. So macam mana datang bentuk factors ni? Adalah awak just ambil yang saya bagi cara. Awak just ambil X ni dengan apa saja yang base untuk kuasa 2 ni. So, since kita dapat kat sini adalah positif 2, jadi bila kita factorize akan jadi X plus 2 square. Kalau tak percaya, awak boleh expand balik yang ni, awak akan dapat balik yang atas ni. Bila awak expand ni, awak akan dapat balik yang ni. Okay. So, ini adalah just ambil X ni dengan apa saja yang bawah yang jadi base kuasa 2 ni. So, since kita dapat kat sini adalah positif 2, so maka akan jadi X tambah 2. Kalau dalam bracket ni adalah negatif, contoh awak dapat negatif 2. So, dia akan jadi X minus 2 square. Okay. Equals to 11. So, now kita nak solve. Bila kata solve, awak kena cari nilai unknown. So, awak nak cari nilai X. Maka dari sini boleh nak cari nilai X. So, awak ada X plus 2 square equals to 11. X kat sini. So, kita kena eliminate square first. Maka kita kena square root. Once awak square root, automatic dia akan ada plus minus. Bila square root je, automatic akan ada plus minus. Okay. So, kita akan ada 2 nilai. Satu, square root 11, set 11 minus 2. Satu lagi, negatif set 11 minus 2. So, yang ini awak akan dapat bila awak kira set 11, positif set 11 minus 2. Yang ni bila negatif set 11 minus 2. Okay. Kira betul-betul. Masuk calculator betul-betul. So, akan dapat 2 nilai. So, dapatlah terus solution dia. Boleh faham ke? So, ni nak solve kalau ada completing the square. Okay. Kita tengok contoh B. B ni, tadi saya kata, first dalam bentuk general equation. So, yang ini dah general dah dalam bentuk AX squared plus BX plus C. Second, depan X squared mesti 1. So, perkara pertama kita kena jadikan depan ni 1. So, kita ada negatif 3. Maka kita kena divide all with negatif 3. Semua kena divide negatif 3. So, bila negatif 3 X squared divide negatif 3 akan jadi 1. So, jadi X squared. 6 divide negatif 3 akan jadi negatif 2. Negatif 1 divide negatif 3 akan jadi positif 1 over 3. So, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. So, dah jadi macam ni. Barulah kita buat macam tadi. So, movekan yang constant to the other side. So, dia akan jadi negatif 1/3. And then, tengok dekat sini, we have B kita adalah negatif 2. B kita adalah negatif 2. Maka formula kita adalah B over 2. So, B kita negatif 2. So, negatif 2 divide 2. Square. Benda yang sama awak kena tambah belah sini. Negatif 2 over 2 square. Okay. So, benda yang sama. So, seperti saya cakap tadi, yang dalam bracket ni jangan kira. Untuk left hand side, yang ni tak payah kira. Maksudnya awak tak perlu square kan. Biar je dalam bentuk kuasa 2. So, negatif 2 over 2, awak dapat negatif 1. Negatif 1 square. Okay. So, nak factorize dia, just ambil X dengan apa saja yang dalam bracket ni. So, dalam bracket ni negatif 1, so dia akan jadi X minus 1 square. So, bila awak expand balik ni, awak dapat ni balik. Okay. So, ni cara mudah untuk awak factorize. Benda belah sini, awak boleh kira terus. Awak boleh kira lah masuk calculator terus, awak dapat 2/3. Okay. Awak nak X je. So, kita kena square root dulu. Take the set.
Bila set je, awak ada plus minus. Then kita nak add saja. So negative 1 ni tak nak, buat berasa jadi plus 1. So awak akan kira set 2/3 plus 1. Another one, negative set 2/3 minus 1. So dapatlah dua nilai ni. Okey kah? Konsep dia sama je. Okay? Ada faham soalan? So ni revise balik. So perkara pertama, make sure the general form. Dah general form, pastikan depan x squared ni 1. Dah pastikan depan x squared ni coefficient dia 1. Movekan constant. Gerakkan constant to the right hand side. Lepas tu buatlah completing the square. Tambahkan b squared minus b over 2 squared both sides. And then awak factorize and then solve macam biasa. Okay? Faham kan? Dia kena banyak latihan. So kena method yang gitu je. Okay. Method yang ketiga. Factorize saya dah tunjuk tadi. Square sudah. Formula method. So formula yang ini. Kalau awak dah biasa buat, awak akan hafal terus formula ni. Macam saya daripada sekolah, saya dah biasa buat kan. So saya dah hafal dah benda alah ni. Tapi jangan risau. Mengikut SPM yang lama, formula ni diberi. So diberi dalam formula sheet. Okay. So tak apa pun tak ada masalah. Cuma nak cepat, faham? So formula dia adalah negative b plus minus square root of b squared minus 4ac over 2e. Okay. So bila guna formula ni sangat applicable untuk any solving quadratic equations. Tak kisahlah awak dapat whole number ke decimal ke. So kalau tak ada contoh soalan dia tak ada pun by using formula. Soalan just solve equation this one. So awak boleh terus guna formula. Tak payah computing the square, tak payah factorize. Guna formula paling cepat dan selamat. Yang pasti awak kena betul lah masuk nilai dia. Okay. Saya nak ingatkan x kat sini adalah general. Ini depends pada equation awak. Kalau equation awak guna x, so awak akan dapat nilai x lah. Kalau equation awak guna g contohnya. Contoh 2g squared minus 2g minus 3. So kat sini awak dapat nilai g lah. Okay, depends Okay. So, perkara pertama bila awak dapat soalan solve by using formula, make sure dalam general form. Sama je bila solving, make sure dalam general form. So, kalau kita tengok kat sini, equation kita dah dalam bentuk general dah. So, dia dalam bentuk ax squared plus bx plus c dah. Equal to 0. So, selagi dia belum general form, selagi tu awak tak boleh apply formula ni. Okay. So pastikan equate to 0. So yang ini dah dalam bentuk general form. Okay. Sekarang dia dah bagi equation general form siap. So kedua. Step yang kedua. Keluarkan nilai A, B, C. Nilai A, B, C tu kena keluarkan. Kenapa kena keluarkan? Supaya awak tak substitute nilai yang salah. Okay. So keluarkan nilai A, B, C. So, dekat sini A kita, coefficient of x squared adalah positive 2. So, 2. B kita adalah negative 2. Kena ambil sekali simbol depan ni. Simbol depan ni negatif. So, B kita adalah negatif 2. C kita adalah constant. Ambil sekali simbol depan ni. So, negatif 2. Dah keluarkan A, B, C. Masuk je dalam formula. Masuk je dalam formula. So, pastikan substitute tu betul. Jangan skip ya. Masuk dalam formula ni ada markah. So jangan skip. Kalau awak skip terus jawapan. Kalau jawapan awak salah, habis. Okay. So pastikan awak masuk ni betul. Kira ni. Pastikan kemahiran kalkulator awak tu mahir lah. Sangat expert. Okay. Pastikan expert. Okay. So dah kira ni. Kalau saya akan kira dulu yang dalam set ni. So, saya akan kira dulu benda alah ni.
then baru saya tambah yang depan ni, baru saya bahagi. Okay. Satu lagi, awak ada tolak. Okay. So, ada dua nilai jugalah. Ada plus minus. Saya sarankan buat macam dia ni. So, apa yang dia buat adalah dia kira benda dalam ni. Dia kira benda dalam ni. Okay, dia kira benda dalam ni. Bawah set ni. And then, dia kira satu lah. So, masuk kalkulator terus 2 minus set 28 over 4. Satu lagi 2 plus set 28 over 4. InsyaAllah jawapan awak tak salah. Okay. So, sangat mudah kalau guna formula. Ada soalan? Boleh nak? So, guna formula ni direct je. Kita nak pergi kepada seterusnya. Kita dah settle solving problems, solving equations. Now kita nak pergi kepada forming equation. So, forming equation. Bila kata forming equation, you need to have roots. Kita nak ada roots. So, roots ni adalah kita punya intercept, x-intercept. Okay. So, x-intercept. X yang awak cari tadi ke atas, itulah roots. Okay. So, formula dia adalah, you need to find sum of roots. Awak kena cari sum of roots dengan product of roots. Okay. So, bila kata sum, maksudnya tambah. Bila kata produk, maksudnya darab. Okay. Contoh, ini secara general, you have two roots which is alpha and beta. So, cari sum of roots, alpha plus beta, and then product of root, alpha darab beta. Ini satu. Ada satu lagi form, kita boleh guna direct. So, yang ni. Yang ni, sum of roots juga sama dengan negatif B over A. B over A ni apa? Tadi kan awak ada general equation AX squared. Oh, buruknya. So, B tu apa? A tu apa? Awak kan ada general form AX squared plus BX plus C. So, AX squared plus BX plus C. So, inilah B, inilah A, inilah C. So, ada situasi kita akan guna yang ini, ada situasi kita akan guna yang ini. Okay? So, kita akan tengok tadi. Okay, so formula dia adalah sum of root adalah negatif B over A, product of root adalah C over A. So, kita nak bina equation, kita akan pakai yang ini. So, depan dia adalah x squared minus, ini untuk semua equation. So, x squared minus sum of roots x plus product of roots equal to 0. So, ingat depan ni negatif, belakang ni positif. Depan ni tolak, belakang ni tambah. Depan ni sum of roots, belakang ni product of roots. Okay, contoh. Ni direct je dia bagi. Soalan pun direct. Form quadratic equation with roots 3 and 5. So, kita ada 3 dan negatif 5. Dia dah bagi dah alpha ada 3, beta ada negatif 5. So, dia dah bagi dah 2 roots. So, perkara pertama, carilah sum of roots. Sebab equation kita hanya perlu. Cik, kenapa sum of roots kena ada x kat belakang? Oh, ini kita dapat. Nanti kalau tengok buku teks, dia ada derivation tau. Dia ada derivation. So, boleh tengoklah. Derivation tu dia panjang. So, boleh study sendiri derivation tu. Sebab kita punya, saya bagi shortcut sebab kita punya benda alah ni. Kena ada x squared, kena ada x dan constant. So, belakang sum of root ni kita letak x. Okay, x squared, x dengan constant. Kenapa jadi macam ni? Boleh tengok derivation dekat dalam teks.
bolehkah uji. Okay. Kalau cerita ikut je nanti kita belajar. Okay. So kita boleh guna direct benda ni. Kita ada alpha kita 3, beta kita negatif 5 ataupun terbalik pun tak ada masalah. So kita perlukan sum of roots dengan product of roots. So perkara pertama awak cari dulu sum of roots. So just total up lah 3 plus negative 5. So dapat negative 2. Product of root pula darabkan 2 tu. So 3 times negative 5. So dapat negative 2. Dah dapat 2 ni just masuk dalam equation. Kalau awak rasa panjang nak tulis sum of root ni, awak boleh pendekkan jadi so. Ni cikgu awak pernah ajar kan. So, ini awak boleh pendekkan jadi 4. Product of root. Sekarang tulis ni je pun setengah jam kan. So, kalau saya akan tulis dulu kita punya formula ni. Ni tak wajib pun awak nak masukkan nilai terus pun tak ada masalah. Tapi saya akan tulis x squared minus 4x plus 4 equals to 0. Buat bracket. Okay, so yang ni awak boleh skip terus sebab yang ni. Okay, so just masukkanlah sum of roots awak adalah negative 2. Jangan lupa buat bracket. So negative 2. Product of root awak adalah negative 15. Jangan biar macam ni sebab ini is not simplest version sebab kita ada dua simbol berdekatan. So awak kena solve lah yang ni. Negative times negative awak akan dapat positive. Negative times negative awak akan dapat negative. So ini baru final answer. Fahamkah? Okay nah. So jangan tinggal macam ni. Pastikan dalam simplest version. So bila ada dua simbol berdekatan ni awak kena solve. Selesaikan simbol dia. Okay, so ni direct je. Cari solve, cari form, masuk dalam equation. Okay, now. Yang ni. Yang tak berapa nak direct. Okay. So, contoh yang ini. Kita diberitahu. Alpha dengan beta. Alpha dengan beta ni adalah roots untuk equation ni. Dan kita dikehendaki buat equation untuk roots yang ni, pasangan roots yang ni, pasangan yang ni dan yang ini. Ni saya tak tunjuk semua lah ya. Saya tunjuk A je lah kot kan. So dia akan apply untuk B dan C sekali. Sama je. So perkara pertama saya cakap tadi, bila jumpa equation, sentiasa jadikan general. So nampak ni. Dia pun buat jadikan general. So jadikan general. So 4 ni bentuk another set akan jadi minus 4 equals to 0. So dah jadi general. Keluarkan ABC. Kenapa ni kena keluarkan ABC? Sebab kita ada ABC. Macam tadi. Macam soalan tadi. Macam soalan ni dia tak ada ABC sebab dia tak ada any difference equation. So tak perlu nak keluar ABC. Tapi soalan ni kita ada equation. So keluarkan ABC. Sebab tu dekat sini awak ada dua jenis. Satu macam ni, satu lagi macam ni. Tengok sum of roots awak ada dua jenis. Product of root pun ada dua jenis. So jenis yang ini dah kita nak guna sebab kita ada reference equation. Ada equation yang kita nak rujuk. Okay. So back to this one. So perkara pertama jadikan equation. Jadikan general equation. And then take out A, B and C. So keluarkan nilai A, B dan C. Dah keluarkan. Okay. So kita nak equation yang pertama kita ni adalah roots dia alpha plus 3 dengan beta plus 3. Step ni awak boleh buat macam-macam mana pun. Dia tak semestinya ikut step. So it's up to you. Tapi mudahnya nak buat. Kan dia buat kat sini dia keluarkan 3 benda. Okay, perkara pertama general form. Awak punya GF. Perkara kedua awak punya ABC. Ya. Dia tak ada.
marker ni. So perkara pertama GF, perkara kedua your ABC. Sebabkan awak ada nilai ABC, awak boleh terus cari your sum of root dengan product of roots. Okay, ini kita tak masuk lagi ya, kita punya roots baru ni, ini baru roots yang lama. Roots alpha dengan beta. Sebab roots untuk equation ni adalah alpha dan beta. So awak akan jumpa sum of root dia alpha plus beta equals to negative B over A. So just masuk je nilai B. Negative B kita 1, A kita 2. So negative half. Lepas tu kita dapat sum of root kita alpha darab beta equals to C over A. C kita negative 4. A kita adalah 2. So bila kita calculate kita akan dapat negative 2. So 3 benda ni untuk semua jenis soalan. So semua untuk semua jenis soalan. Apa saja soalan bila nak forming equation, dia bagi reference equation, dia bagi equation rujukan. Maka perkara pertama jadikan general form, lepas tu awak cari nilai ABC, lepas tu awak cari sum of root, product of root. Okay. Kita guna alpha dan beta sebab dia bagi dekat sini roots kita adalah alpha dan beta. Ya, awak kena tengok roots apa yang diberi. Okay. Dia bagi ini roots untuk equation ni. So, untuk equation ni sum of root dia adalah alpha plus beta. Untuk equation ni product of roots dia adalah alpha times beta. Okay. So, dapat benda ni baru kita akan pergi kepada soalan. Soalan nak roots baru kita adalah alpha plus 3 dengan beta plus 3. Maka kita kena cari new sum of root, new product of roots. Okay. Untuk yang ini, new sum of roots kita adalah alpha plus 3 plus, sebab dia nak sum, beta plus 3. Beta plus 3. So, kalau awak expand balik benda ni, awak buka bracket. So, awak boleh combine alpha plus beta. 3 tambah 3 dapat 6. So, alpha plus beta, kita kan dah ada nilai alpha plus beta tadi, which is negative half. So, awak substitute dalam ni. So, awak dapat new sum of root awak adalah 11 over 2. Same goes to product of roots. So, kita kena cari new product of roots. So, kita ada roots tadi alpha plus 3 dengan beta plus 3 sebab dia nak product. So, awak multiply. So, yang ni awak expand alpha times beta dapat alpha beta. And then, alpha times 3 dapat 3 alpha. And then this one 3 times beta, 3 beta. And then 3 times 3 dapat 9. So yang ni dia dah buat siap dalam bentuk macam ni. Bila awak expand original, awak akan dapat alpha beta plus 3 alpha plus 3 beta. Allah. Hilang pula. Saya kurang mahir pasal benda dah ni. So, alpha beta. So, ada plus 3 alpha. Buruknya tambah 3 beta tambah 9. So, original bila awak expand ni, awak ada macam ni. So, now, kita tak ada nilai alpha itu sendiri dan nilai beta tu seketul. Tak ada. Yang kita ada alpha plus beta dengan alpha beta. Jadi, daripada sini, 3 alpha tambah 3 beta ni kita boleh jadikan macam ni. Kita factorize 3 keluar. So, jadilah 3 in bracket alpha plus beta. Boleh faham ke? Sebab kita tak ada nilai alpha sahaja, nilai beta sahaja. Tak ada. Yang dia ada adalah alpha plus beta dengan alpha beta. Sebab tu kita kena factorize ini. Sebab dua-dua ada faktor 3.
So kita factorize 3 keluar. So yang ini tinggal alpha, yang ini tinggal beta. So 3 in bracket alpha plus beta. Yang 2 depan ni alpha beta dengan 9 ni just copy and paste. Okey ke? Boleh faham ke yang ini? Auji dah faham ke? Faham Okay. So kena tengok situasi So yang ini alpha beta kita ada. Kita boleh guna alpha beta ni je, tak boleh guna alpha beta lain sebab info yang dia bagi ini je. Sebab tu kita kena cari dulu alpha plus beta dengan alpha beta yang dah diberi. Okay. So baru kita boleh guna pakai. So alpha beta tadi kita ada negative 2. So substitute negative 2. Alpha plus beta kita ada negative half. So substitute masuk dalam calculator dapat juga sama 11/2. Okay. Jawapannya tak semestinya sama So ni kebetulan dua-dua dapat 11/2. Okay, dah dapat new sum of root, new product of roots masuk dalam equation. Equation kita tadi x squared minus sum of root x plus product of root equals to 0. So x squared minus sum of root kita 11/2. Masukkan 11/2. And then product of roots kita adalah 11/2. So masukkan. Jangan biar macam ni. Sebab tak comel. Okay, sebab kita ada denominator kat bawah. So tak comel. Maka kita bagi comel. Kita nak hilangkan denominator yang bawah ni. Kita daratlah semua dengan 2. So ni darat 2 dapatlah 2x squared. Yang ni darat 2 habislah denominator. Tinggal 11x. Ini pun habislah denominator. Kosong darat apa saja dapat kosong. So ini barulah final. Boleh fahamkah? Okay. So konsep sama je Awak ada cuma beza awak tengok dia bagi tak reference equation ataupun tanya soalan direct. Macam tadi soalan direct so boleh terus cari sum of root, product of roots masuk dalam equation. Tapi soalan ni cikgu kalau terlupa darab dia dengan 2 diterima. Jawapan dia still betul tapi kalau boleh comelkan jawapan awak. Okay, comelkan jawapan awak. Okay. So back to this one. Kalau forming equation satu dia bagi direct je, dia bagi root terus forming equation. So boleh cari terus sum of roots, product of root masuk dalam equation. Satu lagi dia bagi macam ni, dia bagi reference equation and then you need to form by using new roots. Ni new roots So benda yang basic 3 benda yang boleh cari, make sure dia general form, keluarkan A, B, C, cari dulu sum of root yang asal dengan product of root yang asal. And then baru awak work out. Cari new sum of roots, new product of root dengan new equation. Okay. Sebab apa? Sebab kita kena guna pakai sum of root dengan product of root yang asal. Okay. Kita go through sekejap. Yang nombor 2 ni. Contoh nombor 2 ni. Benda ala ni kita guna yang sama information ni kita guna untuk ketiga-tiga ABC. So yang ini pula dia bagi roots kita yang baru adalah 2 alpha dengan 2 beta. So carilah new sum of roots. So 2 alpha plus 2 beta. Yang ni bila awak tambah jangan jadi 4 alpha beta pula sebab dia tambah. Dia tambah alpha dengan beta ni adalah unlike terms. So tak boleh combine. Apa yang awak boleh buat kat sini adalah factorize. Bila darab awak boleh combine. Bila tambah jangan combine. Yang boleh buat adalah factorize. So awak keluarkan 2. So tinggallah sini alpha, sini beta. Jadi jadilah 2 in bracket alpha plus beta. Lepas tu masukkanlah nilai tadi alpha plus beta tadi berapa. Yang ni cari product of roots pula. So 2 alpha times 2 beta. So dapatlah nilai. Masukkan alpha dalam beta berapa. Dah dapat sum of root dengan product of roots masuk dalam formula. Okay. So nasihat saya tulis dulu formula dia. X squared minus sum of root x plus product of root
x equals to 0. So tulis dulu. Kalau tidak nanti dia boleh jadi salah. Biasanya awak cari betul dah, tapi bila masukkan salah. So sekali lagi, x squared minus sum of roots. Your source bracket, lepas tu ada unknown x. Lepas tu simbol dia untuk for mesti tambah, simbol untuk source mesti tolak. So product, POR product terus tu 0, dah macam raw dah. So ini, so dia masukkan source dia negative 1, for dia negative 8. So negatif positif jadi negatif. Ini dia buat terus. Okay, so yang bawah ni pun sama juga. Cuma kalau pasal yang bawah ni, kita punya roots kita adalah alpha squared dengan beta squared. So alpha squared dengan beta squared ni, dua-dua nilai ni tak ada pun dekat atas. Kita hanya ada alpha plus beta dengan alpha beta. Ni nak combine pun tak boleh. So awak kena doa-doa lah, ada ilham waktu awak jawab tu. Kena pandai-pandailah keluarkan formula. Formula yang menggunakan alpha plus beta dan alpha beta. So awak dah belajar expansion dengan factorize zaman-zaman dulu kan. So boleh apply. So nak ingat ni pun boleh. So alpha plus beta squared ni sama juga dengan alpha plus beta squared minus 2 alpha beta. So kalau awak lupa, alpha plus beta squared ni, adalah sama dengan alpha squared plus 2 alpha beta plus beta squared. Okay. So alpha plus beta squared ni adalah alpha squared plus 2 alpha beta plus beta squared. Tapi kita nak alpha squared plus beta squared je. 2 alpha beta ni kita tak nak, sebab tu dalam situasi ni kita kena tolak dengan 2 alpha beta. So baru dapat alpha squared dengan beta squared. So formula ini awak kena pandai-pandai cari. So biasanya tak jauh pun dia akan guna expansion. Alpha plus beta squared ataupun alpha minus beta squared. Okay. Kenapa guna benda ala ni? Sebab awak ada value ni je. Awak ada value alpha plus beta dengan alpha beta. Awak tak ada value lain. So bila jumpa bentuk macam ni, awak akan guna alpha plus beta dengan alpha beta. Okay. So yang ni kena pandai-pandai. Okay. Ada soalan? Kita baru selesai 2 perkara. Quadratic equation ada 3 benda tadi kan. Kita ada sekejap. Tengah tengok alamak. Okay, tengok. Okay, yang ni kena create sendiri Kenapa kenapa dia punya ni? Sebab awak hanya ada value alpha plus beta dengan alpha beta saja. Awak tak ada value lain. So awak kena create formula by using this one. Okay. So kalau kita tengok summary kita tadi, kita ada quadratic equation, kita ada 3 perkara. Perkara pertama, solving by using 3 method factorization. Completing the square dengan formula. Yang tu dah settle. Perkara kedua, forming equation. Yang ni pun kita dah buat. Perkara ketiga adalah types of root. So types of root kita kat IV sekejap. Kita akan pergi kepada solving inequalities, quadratic inequalities. Okay. Solving quadratic equality. So ni ada satu benda je.
benda tapi bendanya banyak. So, bahagian kedua nah. Sub-topik yang kedua, solving quadratic inequalities. So, bila kata inequalities, wajiblah ada simbol inequalities. Less than, greater than, less than or equals to, greater than or equal to. So, how to solve? Zaman kita orang dulu, nak solve dia, hanya ada satu cara je, which is this one. Graph sketching. Zaman awak, kita tambah lagi dua perkara. Number line dengan table. Awak kena mahir tiga benda ni. Okay? Tiga benda ni kena mahir. Kenapa? Soalan boleh guna specific method. Kalau soalan tak cakap guna method apa, soalan boleh pakai apa saja. Jadi ada method. Okay? So, saya tak nak tunjuk yang ni. Kita ambil contoh. Okay? Cuma bila kata graph, kena ada graph lah. Okay, bila guna number line, kena ada number line. Table, kena ada table. Itu je lah. Okay. So, boleh ingatlah macam nak bikin table dia, macam bikin number line dia. Kita pergi contoh. Contoh ni, dia pakai semua. Dia ada A, dia ada graph, dia ada number line, dia ada table. So, kalau awak tengok kat sini, soalan tanya, find the range of values of x. Ini soalan solve juga. Tapi dia tukar sikit ayat dia, find the range of values of x. Dia ubah sikit. Padahal dia soalan solve. Dia ubah sikit ayat dia, find the range of values of x. Ini pun soalan solving juga, tapi inequalities. Untuk these inequalities. So, bila awak dapat benda arahan ni, perkara yang sama awak buat macam equation. Jadikan dalam bentuk general form. Bila general form, your right hand side must be equals to 0. Belah kanan mesti sama dengan kosong. So, awak dapat ni, buat macam biasa, jadikan sebelah sini kosong. Okay, expand everything in bracket and then move everything on your right hand side to the left hand side. So, dapatlah macam ni, general equation. Okay, check awak punya general equation, whether it is simplest version or not. Kalau tak simplest version, jadikan awak simplify dulu. Kenapa nak simplify? Sebab we need to factorize. Benda alam ni diguna, ni step ini awak guna untuk ketiga-tiga method. Okay, ini adalah benda pertama awak kena buat untuk tiga-tiga method. Okay, benda pertama awak kena buat untuk tiga-tiga method. So, benda wajib lah kiranya. Okay. So, ni benda wajib untuk awak buat untuk tiga-tiga method. Okay. Yang ni dia buat sekali je. Okay. So, dapatkan sampai general form, the simplest general form. So, kalau perasan 2, 6 dengan 8 ni kita boleh simplify lagi. Kita boleh bahagi dengan 2. So, dapatlah x squared plus 3x minus 4. So, dapat macam ni, factorize. So, factorize. So, akan dapat x plus 4, x minus 1 greater than or equals to 0. Okay. So, bila dah factorize, bila kita let, equals to 0, kita akan dapat nilai x kita adalah negative 4 dengan x kita sama dengan 1. So, nilai x yang kita dapat adalah, x intercept kita adalah negative 4 dengan 1. Kita perlukan 2 ni. Okay, so sekarang dah settle, baru kita buat kita punya method. Okay, method pertama guna graph sketching. Ingat ya, daripada sini sampai sini,
sampai sini, sampai nilai X ni, awak akan buat untuk apa saja method yang dia tanya. Okay. Now baru kita nak buat method yang pertama adalah graph sketching. So nak lukis graph, kita kena tahu bentuk graph. Graph sketching, cara pertama bentuk graph. So bentuk graph ni senyum atau masam. Dia ada dua jenis, senyum atau masam. So nak tahu dia, awak tengok dekat sini. Depan X squared ni adalah positif. So bila positif, graf kita akan senyum. Okay, graf kita akan senyum. Okay, now kita ada dua nilai kat sini. Satu negatif 4, satu lagi 1. Maka kita akan ada graf kita intercept at 2x. At 2 value of x. So dia akan intercept dekat 2. Dia akan intercept dekat 2. Nilai yang pertama adalah kat sini negatif 4. Nilai yang lebih kecil letak belah kiri. Nilai yang lebih besar letak belah kanan. Okay kah? So ni nak lukis graf dia. And then sekarang nak letak paksi Y dekat mana? Okay. Tak letak pun tak apa paksi Y ni. Tak penting pun. Yang penting awak ada graf ini cukup dah. Paksi Y ni tak apa pun tak apa. Tak ada masalah. Okay, now kita nak identify range values. So awak tengok kat sini kita ada tiga bahagian. Bahagian yang pertama adalah ini. Region yang kedua adalah ini. Ini region yang pertama, ini region yang kedua, ini region yang ketiga. So bila kata graf je, kita ada tiga region. Region kita macam ni. So dua yang terbuka, satu yang tertutup yang bawah ni. Kita kena cari setiap region ni positif ataupun negatif. So macam mana nak cari? Masukkan nilai. So tengok kat sini. Okay, tengok kat sini. Kita tengok region yang pertama. Region pertama ni nilai X dia adalah less than negative 4. Nilai X kat sini adalah kurang daripada negatif 4 kan. So nilai X kat sini negatif 5, negatif 6, negatif 7 and so on. So kita masuk satu nilai. Contoh awak nak masuk negatif 5. So masuk dalam equation. Negatif 5. Awak masuk dalam equation. Nak masuk dalam factorization ni pun tak ada masalah. So masuk dalam ni awak akan dapat nilai dia positif. Contoh saya masuk nilai negatif 5 dalam ni. So we have negative 5. Masuk calculator je. So negative 5 squared you get 25. Plus 3 times negative 5 adalah negative 15. So 25 minus 15 awak dapat 10. 10 minus 4 awak dapat 6. So nilai kat sini awak akan dapat positif. Sebab kita dah masuk tadi kita dapat 6. Positif 6. So masuklah nilai apa saja yang kurang daripada negatif 4 awak akan dapat nilai dia positif. Untuk region yang kedua, awak masuk any value between negative 4 up to 1, apa saja nilai daripada negative 4 up to 1. Paling senang saya akan masukkan nilai kosong lah sebab kosong ada di tengah-tengah ni kan. Kosong adalah nilai antara negatif 4 ke 1. So masuk nilai 0. So masuk dalam equation kosong kuasa 2 kosong. Tambah 3 darab kosong, kosong. Tolak 4. So, akan dapat negatif value dekat sini. So, region yang ini adalah negatif. Okay. So, the last one region yang ini. Masuk apa saja nilai yang lebih daripada 1. Contoh, saya masuk nilai dia 2. So, saya masuk 2 dalam equation. So, 2 kuasa 2, 4. Tambah 3 darab 2, 6. So, dapat 10. 10 tolak 4 dapat 6. So, dapat positif. Okay. So, biasanya dua region ni dia akan follow. Kalau sini negatif, sini pun negatif. Kalau sini positif, sini pun akan positif. Region yang tertutup ni, dia akan jadi opposite symbol daripada yang ni.
Kalau sini positif, sini akan jadi negatif. Kalau sini negatif, sini akan jadi positif. Kebiasaannya macam tu. Tak percaya boleh try. Okay, sekarang kita dah tentukan positif atau negatif setiap region. Tiga-tiga region ni. Now kita back to question. Question asks you to find range of value bila mana 2x minus 1 times x plus 4 greater than x plus 4. So, soalan nak greater than. So, bila greater than, kita akan ambil positive region. So, kita akan ambil positive region. Bila greater than, kita akan ambil above region. Maksud above region, region yang di atas. Okay. Kalau sini less than, contoh sini adalah less than, kita akan ambil region yang bawah. Okay. Tak kisah dia positif ke negatif ke, tak ada masalah. Okay. So sebab dia nak greater than, kita akan ambil region yang atas. So region yang atas ini adalah x less than or equals to negative 4. Satu lagi, x greater than or equals to 1. So, kita akan ada dua jawapan. X less than or equals to negative 4. Satu lagi, x greater than or equals to 1. Boleh faham ke setakat ni? Faham So, bila soalan nak less than, awak akan tengok region yang bawah. So it depends on your graph lah. Contohlah graph awak macam ni. Graph awak adalah maksimum graph. Contoh graph macam ni. So kita dapat graph macam ni kalau A dia negatif lah. A dia negatif. Contoh saya bagi saya ubah ni. Plus 4 less than or equals to 0. Contohlah graf awak macam ni. So ini bila awak karakteris, awak akan dapat sama dekat nilai dia. Sini adalah negative 4. Sini adalah 1. Tapi graf kita jadi masam macam ni sebab depan x squared ni adalah negatif. Okay, so graf kita masam macam ni. Okay, now kita nak less than. So bila less than, kita akan ambil region yang bawah. So region yang bawah. So awak akan baca apa sajalah region yang bawah ni. So region kita ada 3. Region kita ada 3 tadi. So ni region yang pertama, ni region yang kedua, dan ni region yang ketiga. Tapi kita nak less than, so bila less than kita akan ambil region yang bawah. Maka jawapan kita adalah yang ini. So region yang ini. Yang ni satu lagi yang ni. Region yang ini. So we have how to read this one. This one adalah x less than or equals to negative 4. Yang ini adalah x greater than 1. Greater than or equals to 1. Okay. So it depends on your inequality symbol. Kalau greater than, awak akan ambil region yang atas. Kalau less than, awak akan ambil region yang bawah. So bila awak dah lukis graph, awak tengok inequality symbol, dia nak yang atas ataupun yang bawah. Okay. So ada soalan? Boleh fahamkah? So it depends on your shape of graph dengan inequality symbol. So stepnya adalah yang pertama, jadikan general form, and then factorize, and then lukis graph. Lukis graph, put your make sure you know the shape of graph, sum atau senyum, and then put the x-intercept. Okay. Lepas tu identify
either region yang atas ataupun region yang bawah. Okay. So in this case jawapan dia sama. Ada soalan kah? Okay, next. Kalau guna number line. So, kalau guna number line. Number line konsep dia sama macam tadi. Cuma dia dalam bentuk number line. So, kita ada dua nilai X. Maka, satu nilai dekat sini. Okay. Maka, negatif 4 dekat sini, 1 dekat sini. Letak awak punya nilai yang tadi. Sebab tu saya kata, step yang ini sampai factorization ni, sampai cari nilai X ni adalah step yang wajib untuk ketiga-tiga method. Cara pertama awak kena buat ni dulu. Then barulah awak graph ke number line ke. Okay. So now buat number line. So lukis number line. Kita label X sebab kita punya unknown adalah X. So put your negative 4 dengan 1. So sekarang ni sama juga kita terbahagi kepada 3 bahagian. 3 bahagian. Sebab kita ada 2 nilai X kat sini kan. So bahagian pertama adalah ini. Bahagian kedua adalah yang tengah ni. Bahagian ketiga adalah ini. So bila awak ada 2 nilai ni, automatik dia akan masuk pada 3 bahagian. 1, 2, 3. So perkara yang sama awak buat tadi, awak kena cari satu nilai yang kurang daripada negatif 4. Kisahlah apa saja nilai. Negatif 6 ke negatif 10 ke. Masuk dalam equation. Identify. Positif or negatif. Contoh dia ambil test point dia adalah negatif 5. So masuk dalam equation. So kita akan dapat dekat sini negatif 5 plus 4 adalah negatif 1. Negatif 1 times negatif 6. Dapat positif 6. So nilai kat sini dapat positif. Kat sini pula awak ambil apa saja nilai. Di antara negatif 4 ke 1. Contoh dia ambil paling senang kosong. So kat sini 4 darab negatif 1 dapat negatif. Same goes to this one. Ada satu nilai yang lebih daripada 1. So dapat positif. So kita ada 3 region ni dan kita ada 5 positif negatif positif. Soalan nak greater than or equal to. So bila kata greater than, kita akan ambil positif 5. Kalau soalan nak less than, kita akan ambil negatif 5. Okay. So bila greater than, kita akan ambil positif 5. Bila negatif less than, kita akan ambil negatif 5. Okay. So jawapannya ni lah. So the answer is X less than or equal to negative 4, X greater than or equal to negative 4. So kita buat 3 cara, kita akan dapat jawapan yang sama. Cuma cara je beza. Satu guna graph, satu guna number line, satu lagi guna table. Satu lagi, remember that simbol equal ni kan ada equal to. It depends on original equation. Soalan kita yang ori tadi. Soalan original dia ada simbol equal to. Soalan yang original kita ada simbol sama dengan. So jawapan awak pun semua kena ada sama dengan. Okay. Kalau soalan original tak ada sama dengan, tak ada simbol equal to, jawapan awak pun tak ada simbol equal to. Contoh sini tak ada simbol equal to. So jawapan dia akan jadi X less than negative 4, X greater than 1. Tak ada simbol sama dengan. So simbol sama dengan tu dia ikut soalan asal. Okay. So the last one guna number line. So yang ni pun konsep sama. Last one guna table. So konsep yang sama juga. Kita dah buat step yang pertama tadi sampai factorization. Okay, sampai factorization. So konsep guna table sama juga. So dekat table awak ada 4 kolom. Ada ni 3 row, pasal ada 2 row split. Okay. So ini cerita pasal range values of X. So kita bagi pada 3 juga.
Sebab ada dua nilai, negative 4 dengan 1. So region awak ada 3 juga. Satu kurang daripada negative 4. Satu di antara negative 4 dan 1. Satu lagi greater than 1. Lebih daripada 1. So ada 3 region juga. Okay, so 3 kolom ni nak isi apa? Isi your factors. Factors awak tadi adalah x plus 4. Another factors adalah x minus 1. So isi dua benda ni. And then cari dia punya multiplication. Okay. So apa yang dia buat kat sini adalah benda yang sama, pilih satu nilai yang kurang daripada negatif 4. Contoh kita pilih tadi negatif 5. Contoh kita pilih tadi negatif 5. So kita pilih negatif 5. Okay, negatif 5. Pilih negatif 5. Okay, masuk dalam ni, factors yang pertama, negatif 5 plus 4. You will get negative 1. So kita akan dapat negatif. Kita akan dapat negative value. Masuk kat sini pula, negative 5 minus 6. Awak akan dapat negative, minus 1. Awak akan dapat negative 6. So kita akan dapat negative value. Bila awak darabkan negatif, darab negatif, awak akan dapat positif. Okay. Settle yang itu, pergi kolom kedua. Pilih satu nilai antara negatif 4 ke 1. Contoh kita pilih nilai kosong. Kita pilih nilai kosong. 0. So masuk 0 dalam ni. 0 plus 4. You will get 4. Awak akan dapat 4. So positif. Awak dapat nilai positif. Masuk dalam ni pula. 0 minus 1. So awak akan dapat negatif 1 kat sini. So dapat nilai negatif. So positif times negatif. Awak akan dapat negatif. Sama juga dengan ni, awak pilih satu nilai, contoh kita pilih nilai 2. Tak payah effort sangat pilih nilai sampai 100 ke apa ke. Pilih nilai kecil. Okay, pilih nilai 2. Satu lagi jangan effort sangat ambil nilai perpuluhan pula. Pilih je whole number, integers. Okay, ambil nilai 2, so masuk dalam ni. 2 plus 4 equals to 6. Dapat 6. So it is positive value. It is positive value. Okay, masuk dalam ni pula. 2 minus 1 equals to 1. Dapat 1. 1 juga adalah positif. So positif times positif adalah positif. Okay, now kita nak cari jawapan. Since soalan asal dia bagi greater than. Awak tengok ni dia refer kepada the last part yang factorization part. So dia adalah greater than. Maka kita akan pilih positive region. So region yang positif adalah yang ini dengan yang ini. So kita akan ambil region yang positif. Okay, so region ini adalah x minus x less than or equal to negative 4. Satu lagi x greater than or equal to 1. Okay, so table ni kena effort sikit lah. Sangat banyak benda. Tapi end up awak gunalah method apa saja, dia akan dapat jawapan yang sama. Jawapan dia sama-sama. Okay. Ada soalan? Okay, benda kan? Banyaknya. Ada 3 method tu. Ada 3 method tu. Nak guna method yang mana? It's up to you. Kalau soalan tak mention method apa yang perlu pakai, so awak gunalah apa saja. Kalau soalan mention kena guna method ni. So, wajib guna method ni. So, faham ke ada soalan? Ni kena banyak buat latihan tau. Lama-lama buat latihan, awak akan hafal dah. Betul, table je tahu dah. Table tu kena ada apa. Bila number line je tahu dah. Number line tu kena ada apa. Okay. So, saya summary sikit. Apa step nak kena buat bila soalan suruh solve inequality. So, method apa saja bila kata solve inequality ataupun find the range of values of x. So, ni soal solving jugalah. So, make sure in general form. So, ni perkara pertama wajib.
Ni adalah benda yang pertama awak kena buat untuk apa saja method. Okay, make sure dalam general form and then simplify and then baru factorize. Dah settle barulah buat graph ke. Bila graph ni sebenarnya tak wajib pun nak cari positif ke negatif ke. Awak just tengok ni je. Simbol dekat sini greater than. So awak just ambil. So simbol dekat sini adalah greater than. So awak just ambil upper part. The above axis. Okay. Kalau simbol kat sini less than. So awak akan ambil below. Region yang bawah. Okay. Region yang bawah. Okay. So yang lain tu awak kena pilih point lah. Kena pilih any point. Yang satisfied dalam region ni. Jangan pula region yang ini. Atau region yang ini awak pergi ambil pula negative point contoh. So salah lah dalam ni negative point bukan dalam region ni. Negative point region sebelah. So nanti awak akan dapat positif negatif dia berbeza lah. Okay lah. Contohlah jawapan dia region yang bawah. So macam mana nak baca ni. Sebab ini adalah kawasan tertutup. Ini adalah kawasan tertutup. So nilai X tu berada di tengah-tengah. And then negative 4 di sebelah kiri. And then 1 di sebelah kanan. Okay. So macam mana nak tulis jawapan dia? X di tengah-tengah. Sebab ni tertutup. So X tengah-tengah. Negative 4 di sebelah kiri. 1 di sebelah kanan. So apa simbol nak isi dekat tengah-tengah antara X dan negative 4. Dan X dengan 1 ni adalah simbol less than. Dua-dua adalah less than. Dia takkan pernah jadi greater than. So dua-dua adalah less than. Okay, check. Awak punya soalan asal ada tak equal to? Soalan ni ada equal to. So awak tambah equal to. Kalau soalan tak ada equal to, jawapan dia macam tu je lah. Tapi soalan ada equal to, so tambah equal to. Okay, macam mana nak baca region yang tertutup? Kalau region terbuka, senang region tertutup. So letak X dulu di tengah. Lepas tu nilai paling kecil di sebelah kiri. Nilai paling besar di sebelah kanan. And then simbol tengah-tengah adalah less than. Okay, simbol equal depends on origin. Okay kah? So kita baru separuh. Okay. Kita boleh sampai lagi separuh. Okay. So kita dah habis dekat sini. Saya habiskan sikit lagi bahagian bagi summary. So kita dah habis bahagian ni. Quadratic inequality settled. Lepas tu quadratic equation kita dah habis ini. Kita dah habis juga computing the square. So saya nak habiskan sikit lagi types of root. And then untuk quadratic function ni tengok malam nanti. Kalau ada yang request nak buat waktu malam nanti pukul 10 hingga 11 saya boleh sambung. So nanti kalau ada yang nak sambung bagi tahulah. Kalau tak awak try lah study sendiri lah. So kita go through types of food sekejap. Yang ini saya dah simplifykan. Maksudnya saya dah buang segala benda-benda ayat. Saya just ambil benda-benda penting. Terus dengan contoh dia punya how to determine types of food and example. So boleh review bahan yang saya bagi dalam Telegram dengan WhatsApp ni. And then try buat latihan sendiri. Awak tengok buku teks banyak sangat soalan self-practice. So boleh cuba buat. Buat soalan-soalan simple dulu. And then baru buat soalan yang complicated. Okay, now the last part is types of fruit. So types of fruit, we have 3 different types of fruit. So how to determine the types of fruit? Hanya ada satu cara kita nak determine types of fruit, which is menggunakan discriminant. So discriminant tu benda lah apa pula? So discriminant tu adalah B squared minus 4AC.
value of b squared minus 4ac. So ini adalah discriminant. Okay. So the three types of fruit adalah, pertama, bila nilai discriminant awak greater than 0, maka equation awak ada two different roots. Okay. Bila nilai discriminant awak equal to 0, so equation awak ada two real roots. Dua root yang sama nilainya. Dalam kata lain, sebenarnya ada satu root je lah. Sebab dua-dua nilai root itu sama. So sebenarnya ada satu je nilai root. Okay. Kalau awak dapat b squared minus 4ac awak negatif less than 0, so di equation awak ada no real roots. Dia ada imaginary roots. Belajarkan imaginary roots. Yang ada I tu. Okay, kita contoh. Pada contoh example 6. Yang ini. Okay. So contoh yang ini ada 3 jenis, dia tunjuk 3 types of fruit. So benda yang basic, benda yang sangat-sangat simple, bila awak nampak je equation inequalities, function ke apa ke, pastikan dia dalam bentuk general. Dah bentuk general, untuk equation, apa saja equation, keluarkan A, B, C. Tak kisahlah soalan tu minta apa. Dah jadikan general form, keluarkan nilai A, B, C. So sama juga ini. Awak bertuah sebab example dia semua dah bagi general form. Ni dah bagi general form, B, C pun dah general form. So just tinggal keluarkan A, B, C. Ini adalah equation. Ingat, bila equation awak ada value A, B, C. So keluarkan nilai A, B, C. So awak ada A awak 1, B awak 5, C awak negative 6. So ini A. So now kita nak cari types of root. So bila types of root, automatik awak kena cari discriminant. So cari nilai discriminant, substitute dalam b squared minus 4ac. So substitute betul-betul nilai b awak, nilai a awak, nilai c. So calculate guna calculator awak dapat 49. 49 ni adalah positif, greater than 0. So bila greater than 0, maka equation ni ada two real and different roots. Sangat-sangat senang. Sangat mudah. Okay. So pergi contoh B pula. B pun dah jadi general form. Keluarkan nilai A, B, C. So soalan nak types of root, masukkan dalam discriminant. So you have B squared minus 4AC. So B awak adalah 4 minus 4. A awak adalah negative 4 times negative 4. C awak adalah negative 1. Masuk calculator, exactly awak akan dapat kosong. So bila b squared minus 4ac awak kosong, maka equation tu ada two equal roots. Okay, two equal roots. Okay, the last one, dalam bentuk general form dah, keluarkan A, B, C. Dia masuk dalam discriminant. So ada b squared minus 4ac. So masukkan b awak negative 4, A awak 2, C awak 5. Calculate, awak akan dapat nilai dia negatif. So bila nilai dia negatif, maka equation awak has no real roots. Dia ada roots tapi it's not a real number. Dia adalah imaginary roots. Okay. Korang nak sambung ke? Ke nak baca setakat ini? So, saya rasa berhenti setakat ini sebab banyak dah benda. So kita tinggal quadratic function dan sedikit solving problems involving types of roots. So inequality kita dah settle. Quadratic equation solving dengan forming equation dah settle. Tinggal solving types of root dengan quadratic function sahaja. Cuma saya nak kata kat sini quadratic function tu lah yang banyak. Yang sangat banyak. Kita tengok 10 page je quadratic function. Okay. So kita berhenti setakat ini. Boleh review
yang saya dah summarizekan untuk awak dalam PDF ni. Kita punya sub topik dan contoh terus. Sub topik, contoh terus. And then boleh study, cuba buat self practice dalam buku teks. Saya akan bagi kejap lagi PDF untuk topik 2. Topik 2 maksudnya daripada muka surat berapa sampai muka surat berapa dalam buku teks. Saya dah ambil dah bahagian topik 2 tu semuanya. So saya akan bagi kejap lagi. So boleh buatlah self practice yang ada dalam tu. Okay. So kita habis kat sini. Terima kasih pada yang join. Kelas ni memang tak paksa sebab ada pelajar saya yang nak buat revision. So saya buatlah sebab ni kan cuti kan. So minta maaf ambil masa awak. Terima kasih. Kalau ada soalan boleh PM. So study lah. Okay, kita akan buat quiz hari Rabu insyaAllah. Okay, kita sudahi dengan soal as dan kalau nak sambung malam ni bagi tahu saya. Okay. Assalamualaikum. Sama-sama.